Situasi di sekitar kawasan Kalimantan dan Riau semakin memburuk. Susulan kebakaran hutan kembali marak berikutan cuaca panas. Pihak berkuasa juga sudah mengeluarkan amaran kepada penduduk untuk menggunakan pelitup muka ketika aktiviti di luar rumah. Berdasarkan aplikasi pencemaran udara milik kerajaan, indeks pencemaran udara IPU kini melebihi 300 iaitu kualiti udara berbahaya. Status hitam itu menggambarkan kualiti udara yang boleh menjejas kesihatan dan perlu ditangani segera termasuk memindahkan penduduk. Titik panas di Mentaya Hilir Selatan kini merekodkan 683 kawasan, manakala Teluk Sampit 424 kawasan. Dilaporkan jarak penglihatan dianggarkan antara 5 hingga 10 meter, turut membahayakan pengguna jalan raya. Pihak berkuasa juga kini meletakkan kawasan terjejas dalam situasi darurat kebakaran selama 7 hari.